minta maaf sikit hari ni apa berada di kampung Padahang ni. Kita main nak gagal ikan tu, pesta gagal ikan. Gagal ikan tu dalam benang penuh tu. Ada ikan macam-macam, ikan kiri lah, ikan wal lah, apa boleh gagal lah. Idiot, tak boleh pakai sekap, tak boleh pakai apa sok apa semua, kena pakai tangan. Ha, hebat, nampak tengok. Tengok lagi, belum buat, mampu eh. Hari ini 17 Februari 2024 saya berada di Banglo Mat Haji Limah di Kampung Besar Padang Hang Kedah. Pagi ini ada pesta gagau ikan. Di gagau ikan ini adalah merupakan antara aktiviti tradisi di musim kemarau di mana padi mula dituai dan sawah mulai kering. Jadi so kita tengok apa yang berlaku. Terima kasih kepada pengacara majlis yang saya hormati, bos-bos MADA. Saya sebut bos yang saya hormati juga, sahabat saya Tuan Fakri yang merupakan penganjur program pada pagi ini. Tak lupakan juga kepada kekanda saya Tuan Zul, Ketua Balai Alok Janggus. Sahabat saya Tuan Imam, Imam yang hebat, Imam yang luar biasa kita. Seterusnya, para peserta-peserta ke program Pesta Gagau Ikan ini. Ini merasmikan Pesta Gagau Ikan 2024 di Padahang ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada pun video bersemangat daripada pagi tadi lagi ni. Haa, duduk tengok ikan tu geram ya. Baik, kami dah bersedia. Semua dah bersedia. Dengan kiraan 3, 2, 1.
kepada Puan Ni Fadila untuk mengatakan pengarah bangga mempunyai dan juga usaha awal. Okey, gagal balik, gagal balik. Bang. Patut bangun, turun dalam. Weh betul, kita pun rumah dia pukul 8, dia tak bangun. Kalau dia Yang ada di sini.
Ikan tupi ni. Minum, makan apa semua ada. Gerai-gerai jualan apa semua. Hadiah-hadiah yang menarik bagi para peserta semua yang mendaftar tadi. Allah, mungkin kita akan adakan sebentar lagi. Jadi masa ada lagi. Gagal pun pening ni.